alhamdulillah, syukur kepada Allah karena dengan limpah dan kurnia-Nya kita dapat bersama-sama pada pagi ini dalam satu majlis, yaitu majlis baca Al-Qur'an. Insyaallah sebentar lagi kita akan mulakan. Oke, sebelum kita mulakan, Ustaz harap murid-murid yang berada di bawah tolong senyap, hormati majlis agar majlis berjalan lancar. Dengar abang-abang kamu, cikgu-cikgu kamu baca Quran. Mendengar itu pun mendapat pahala. Dengar orang baca Quran itu pun dapat pahala. Oke, insyaallah kita akan teruskan majlis kita. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Astaghfirullah Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits.